1. Fight. 2. 1. 2. 하! 헛! 하! 헛! 하! 2. 헛! 하! 헛! 어! 1. 어! 2. 2. KO. Ha! Round 2. Fight. Ha! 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 KO. Round 3. Fight. Hiya! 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 KO. Round 4. Fight. KO. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Two.